Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekarang kita duduk di Arafah. Arafah ialah pada hari yang ke-9 kita buat haji itu. Ialah setelah jemaah haji hujat mari pada Mina hari 9 pagi, pagi hari 9 dia mari di Arafah. Sebab tu Nabi SAW katalah hadis Al-Hajju Arafah. Had ni kalau tak mari Arafah tak sah, kena mari Arafah. Kita mana orang dapat duk capur siang hari dan tengah malam, waktu siang hari ialah mari lepas zuhur atau lepas asar, mari capur tubik waktu malam setelah orang azan maghrib, kita tubik di Arafah dah, maka sempurna haji kita. Jadi sini tempat Nabi SAW mari duk di Arafah. Tempat Nabi duk ialah Jabal Rahmah. Dan Jabal Rahmah ni sekarang kita tak nampak ada beki sikit. Kita tengok di sana tu dia tulis Jabal Rahmah tu, tempat Nabi SAW duk di situ. Mana tapi kita ni duduk mai apabila kita mai Arafah duk mana boleh? Asal duk kawasan Arafah, tak pasti kita naik di Bukit Jabal Rahmah, di Jabal Rahmah. Maka sini ni hari yang ke-9 doa yang kita patut doa ketika orang mai buat haji ni, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini doa Nabi SAW kata hari Arafah, khairud du'a yaumul Arafah, ataupun lebih baik doa hari Arafah, ataupun doa hak Nabi doa dan Nabi sebelum ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa ialah doa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan hari ini juga Allah Taala maknanya aktif, Allah Taala utaka bebas semuanya daripada api neraka Allah Subhanahu taala juga hari Arafah. Itulah sikit sebanyak dah tentang maklumat pada hari Arafah. Hari biasa ya, lepas pada tempat musim haji ni ya tak ada por sini. Cuma lepas dia musim haji macam ni lah, dia mau mari ziarah, mari ataupun dia mau mari nak buat umrah pun ya masuk le bumi halal, tanah halal. Dia mau mari orang mari ziarah je, sambil dia mari ziarah ya boleh niat buat umrah sini. Panggil luar pada tanah haram, mari tanah halal. Tanah halal tak masuk tanah haram lah sini. Tak masuk kawasan haram di Mekah dak. Rumah kampung tak ada kan ni. Jari mana tak ada. Ya kawasan Arafah tak ada mana rumah kampung. Ya semua punya kaca air belakang. Kita tengok rumah sini ni, bahagian kaca air belakang. Deh. Situ ya. Situ. Sebelah itulah Jabal Rahmah masuk kat tu. Dia masuk kat tu. Ya tulis siap dia masuk kat tu. Masuk Jabal Rahmah. Tapi sekarang tu tak boleh masuk ni, dia sekat belakang. Sekat belakang ni buat bina air. Buat bina air dia nak patenah. Sekarang ya Saudi ni lepas pada Covid ya patenah banyak. Patenah di segi tempat, patenah segitu. Soalnya kita hari ni kita mahu boleh tengok tempat lah. Tengok tempat Arafah duduk mana, Muzdalifah mana, Mina di mana. Ini kawasan Arafah. Di depan sikit ialah Muzdalifah. Kalau kita pergi sikit, depan sikit Muzdalifah. Kang Na, Mina kau fang nu makan. Fang nu. Tapi dalam negeri Hong Kong ni, kita cuma Mina kon. Mina, leko ma Arafah, leko kapai yang Muzdalifah, leko langcah Muzdalifah, Mina. Kuang Songhinti Mina. Rokok. Perlu aroma tu ma Arafah kon.